Spit. Spit. Vomit. Vomit. Drool. Drool. Crack. Crack. Crumple. Crumple. Fold. Fold. Ring. Ring. Stretch. Stretch. Press. Press. Squash. Squash. Spill. Spill. Drop. Drop. Roll. Roll. Wipe. Wipe. Nail. Nail. Squeeze. Squeeze. Pour. Pour. Peel. Peel. Kick. Kick. Lift. Lift. Hop. Hop. Fly. Fly. Throw. Throw. Push. Push. Pull. Pull. Catch. Catch. Hold. Hold. Climb. Climb. Ride. Ride. Tiptoe. Tiptoe. Wave. Wave. Shake hands. Shake hands. Knock. Knock. Give. Give. See. See. Plant. Plant. Clap. Clap. Turn on. Turn on. Turn off. Turn off. Dig. Dig.
Net. Net. Snore. Snore. Take a bath. Take a bath. Paint. Paint. Dive. Dive. Hide. Hide. Escape. Escape. Build. Build. Yawn. Yawn. Touch. Touch. Trip. Trip. Wrap. Wrap. Yell. Yell. Pick up. Pick up. Kneel. Kneel. Squat. Squat. Skip. Skip. Hit. Hit. Split. Split. Bend. Bend. Bite. Bite. Breathe. Breathe. Count. Count. Fix. Fix. Slip. Slip.